Polis sentiasa bekerjasama rapat dengan Majlis Agama Islam Selangor Mais dan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS khususnya dalam perkongsian maklumat berhubung isu GISBH di negeri tersebut. Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Han menegaskan sejak dari awal lagi pihaknya telah memberikan kerjasama bagi membantu proses siasatan. Dari awal lagi memang Polis Selangor ada bekerjasama dengan MAIS dan juga JAIS dalam berkongsi maklumat berkaitan dengan inilah. Jadi saya tak boleh komen lebih lanjut berkaitan ini sebab ini satu task force bersepadu di Bukit Aman. Jadi apa yang saya boleh tegaskan memang ada kerjasama perkongsian maklumat antara Polis Selangor dan juga MAIS serta JAIS yang melibatkan aktiviti di Selangor. Beliau mengulas titah Sultan Selangor yang menzahirkan duka cita membabitkan isu terbabit selepas menghadiri Selangor Police Integrity Half Marathon 2024.